Hai, semua murid 4 UPM. Ini kali pertama bersama dengan Cikgu Sam, betul tak? So, Cikgu Sam harap semua dalam keadaan sihat dan sudah bersedia untuk belajar hari ini. Okey, untuk hari ini, tajuk kita adalah Sistem Pernafasan Manusia. Semua dah dapat buku teks? Yes, semua dah buka, dapat buku teks. So, ini Cikgu Sam mulakan dengan topik pertama, Sistem Pernafasan Manusia. Okey, untuk tengok semua macam tak bersedia, jadi kita tengok video dulu supaya kamu sudah segar-segar. Okey, mari kita tonton. Hey, buddy, you're breathing very quickly. Take a rest. Let's learn about breathing and the respiratory system today. Humans breathe through something called the respiratory system. We breathe in oxygen and breathe out carbon dioxide. This process is called respiration. Breathing happens automatically, and every day we breathe about 20,000 times. Breathing occurs in our respiratory system. This includes the nose, throat, voice box, windpipe, and the lungs. Let's see the parts and functions. The nostrils bring air inside the nose, where it gets warmed and filtered. Inside the nostrils, there are cilia that protect the nasal passageways. Sometimes air is breathed in through the mouth. The two airways of the mouth and nose meet at the pharynx. There are two paths, one for food called the esophagus, and another for air called trachea. We have a leaf-shaped flap of tissue called the epiglottis that keeps food from entering the windpipe and the lungs. The larynx or voice box is about 5 centimeters long, located between the pharynx and the trachea. Our vocal cords are found there. The windpipe or trachea is a tube about 3 centimeters extending downwards from the bottom of the larynx for about 12 centimeters. The walls of the trachea are covered with stiff rings of cartilage that keep it open. It's lined with small hairs that sweeps fluids and foreign particles out of the airways. The windpipe divides into two parts, and each of these enters the lungs, dividing into tinier branches called the bronchioles. They end in alveoli that are tiny air sacs within the lungs where the exchange of oxygen and carbon dioxide takes place. It's surrounded by capillaries. The oxygen passes through these air sacs and travels through the walls of capillary into the bloodstream. At the same time, carbon dioxide flows from the bloodstream into the air sacs, where it gets breathed out of the body. When we exercise, our body needs more oxygen because the muscles work harder than normal, so we breathe more deeply and quickly. More capillaries form around the air sacs, and due to this, the body gets better at swapping oxygen and carbon dioxide. Eating healthy foods and exercising can help keep your respiratory system healthy. Now, you know a lot about the respiratory system. Please drop a like, leave a comment, share the videos, and don't forget to subscribe. Bye-bye! Bye! Okey, itu dia proses pernafasan manusia. Ha, yang ini secara terperinci lah. Untuk kamu, untuk U4, kita tak akan masuk ke dalam alveoli, bronchial. Kita nak belajar yang simple saja yang kita ada dalam buku teks. Okey, kalau kamu ada buku teks, buka muka surat 24, 25, 26, 27, 28. Okey, start dengan muka surat 24. Okey, next. Okey, organ pernafasan manusia ada. Manusia bernafas untuk hidup. Yalah, kita perlukan bernafas untuk hidup. Okey, berikut merupakan organ-organ yang terlibat semasa proses pernafasan. Okey, yang pertama hidung. Okey, hidung kita. Yang kedua trakea, salur yang panjang ni yang menghubung ni daripada kamu punya tekak turun ke bawah dan dia berpecah pada dua ni, paru-paru kanan dan paru-paru kiri. Okey, seterusnya peparu. Okey, peparu, kalau kamu tengok sebelah kiri kamu tu lebih kecil berbanding sebelah kanan. Kenapa? Sebab sebelah kiri ni terdapatnya jantung kita lah untuk mengepam darah.
Okay, next. Ini tiga organ, hidung, trakea dan peparu. Seterusnya, proses pernafasan manusia sudah semestinya udara disedut masuk melalui hidung. Nampak tak ni? Tapi ada orang kata kita sedut oksigen je. Tak betul. Sebab hidung kita mana boleh dia nak tapis oksigen je, kerana udara di sekeliling kita ni ada nitrogen, karbon dioksida, karbon monoksida, semualah. Sulfur, semuanya udara. Hidung kita tak boleh nak tapis nak cari oksigen je. Ha, mana oksigen, mana oksigen, bukan. Jadi hidung kita menyedut semua udara di sekeliling dia. Kalau kamu kentut pun, dengan kentut-kentut kamu, kamu tidur sekali. Betul tak? Sebab tu kita rasa bau busuk. Okey, jadi hidung menarik, bukan oksigen. Hidung menarik semua udara masuk ke dalam hidung. Okey. Seterusnya, nampak tak ni oksigen? Dia kata apa? Hai, saya oksigen, saya dan kawan-kawan. Nampak kawan-kawan. Bermakna ada lagi lah gas-gas lain, udara, kita panggil udara lah, masuk ke dalam hidung. Seterusnya, udara ini akan masuk melalui trakea. Okey, semasa menarik nafas, kamu tengok kami sedang melalui trakea, nampak dia masuk. Kemudian, bila hembus nafas, dia pula keluar. Semua udara ni akan keluar. Taklah semua yang masuk ke dalam paru-paru, tak semua akan keluar. Hanya sebilangan besar akan keluar. Sebahagian kecil diambil. Semasa menghembus nafas, nampak dia keluar. Nampak tak? Masa masuk, kita gunakan anak panah berwarna biru. Masa keluar, kita gunakan anak panah berwarna merah. Dia sebenarnya ada reason lah, ada sebab kenapa. Okay. Sebab kita tahu bila kita sedut masuk, kita rasa sejuk, betul tak? Tapi bila kita hembus keluar, rasa panas. Udara yang keluar kan panas. So, sebab tu dia gunakan merah dan biru dan merah. Satu lagi untuk membezakan yang masuk dan yang keluar. Okay, next. Semasa di paru-paru, proses pertukaran gas berlaku. Ni di dalam paru-paru macam gambar video tadi tu kan. Okey, tampak tak tengok? Saya pula masuk ke dalam paru-paru. Saya tu siapa? Warna biru ialah oksigen. Oksigen masuk dalam paru-paru. Karbon dioksida dibawa keluar. Sebab itulah warna merah tu kan, panas kan. Jadi kita tahulah karbon dioksida tu rasanya panas, manakala oksigen tu rasanya sejuk. Ini konsep sains lah. Kalau tak percaya, kalau hari panas, kamu pergilah duduk di bawah pokok, kerana pokok menghasilkan gas oksigen semasa waktu siang kan. Jadi kita tahulah waktu siang ni oksigen yang banyak di bawah pokok, dan di bawah pokok tu berasa sejuk. Ada orang kata sebab tempat tu teduh. Bukan jugalah. Teduh tu cuma lebih sejuk sebab adanya banyak oksigen. Okey, so di dalam paru-paru ni pertukaran gas berlaku. Oksigen masuk ke dalam paru-paru dan karbon dioksida keluar. Ingat yang tu je, oksigen masuk, karbon dioksida keluar. Okey, semasa menarik nafas, kita nak tengok, nampak tak? Anak panah berwarna biru. Okey, biru ni maksudnya menarik nafas. Okey, mula-mula masuk melalui hidung, kemudian dia masuk ke dalam trakea. Ni sepanjang ni kita namakan trakea. Kemudian dia masuk ke dalam paru-paru, kedua-dua belah paru-paru. Jadi kalau kita nak buat anak panah, okey, kita nak buat anak panah, kita mulakan dengan hidung, diikuti oleh anak panah trakea dan anak panah ke peparu. Ini semasa menarik nafas. Okey, seterusnya semasa menghembus nafas. Okey, semasa menghembus nafas sudah semestinya berlaku mula-mula sekali adalah daripada peparu. Daripada peparu, nampak tak? Warnanya telah menjadi warna merah. Tadi berwarna biru, sekarang menjadi warna merah. Okey, merah. Okey, mula dengan peparu, kemudian pergi ke trakea dan keluar melalui hidung. Tadi dalam video itu tadi juga, dia kata mulut. Okey, mulut kita juga boleh digunakan sebagai organ menarik ataupun menarik nafas lah, menarik oksigen tu. Okey, kerana kalau kita hidung sumbat kan, kita bernafas menggunakan mulut. Okey, so boleh kena pasti kalau menghembus nafas, mula dengan peparu, kemudian trakea dan akhir sekali hidung, ataupun ada buku dia kata hidung atau mulut.
Okey, seterusnya kita tengok latihan kamu pada hari ini. Lakar dan labelkan laluan udara semasa masuk. Yang mana ni? Yang mana ni? Okey. Rujuk buku teks muka surat 28. Cikgu Sam nak kamu guna buku nota sains. Pastikan guna buku nota sains. Sebelah tulis hari dan tarikh. Tajuknya sistem pernafasan manusia. Okey, satu muka surat. Satu muka surat yang besar tu, kamu lukis menarik nafas. Proses menarik nafas. Yang Cikgu Sam tunjuk tadi dengan warna biru tu. Masuk melalui hidung, kemudian trakea, pergi ke peparu. Okey. Lukis dan warnakan anak panah tu dengan warna biru. Lukis Cikgu Sam tak nak. Yang Cikgu Sam nak print gambar boleh? Okey, tak boleh. Tak boleh. Untuk kali ni, untuk yang first lesson ni, kamu kena lukis sendiri kerana Cikgu Sam akan menilai kamu punya kemahiran proses, kemahiran manipulasi sign iaitu melakar spesimen lah. Okey, seterusnya yang muka surat 2, tulis tarikh dan hari, kemudian kamu tulis tajuk. Tajuk yang kedua ialah menghembus nafas. Ini yang berwarna merah. Okey, Cikgu Sam nak sebesar-besar muka surat buku nota kamu tu. Boleh kan? Kamu kan semua pandai. Okey, jadi hantar gambar kepada Cikgu Sam. Snap gambar dan hantar kepada WhatsApp Cikgu Sam secara personal. Jangan masukkan dalam grup. Okey, ataupun kamu boleh juga attach di dalam Google Classroom. Okey, seterusnya sesi soal jawab. Kalau ada apa soalan, tolong tanya. Kalau tak, Cikgu Sam nak tanya. Okey. Dan kalau rasa malu, boleh WhatsApp Cikgu Sam. Cikgu Sam akan melayan semua soalan kamu. Alright. Sehingga kita berjumpa. Ha, 8 Mac nanti kamu dah datang ke sekolah dan kita akan berjumpa secara bersemuka. Jaga SOP, pakai face mask kalau datang ke sekolah dan bawa hand sanitizer. Bye.